Presiden PAS selar pihak yang berlumba beri sambutan positif berkait had jawatan PM. Bersih gesa Haji Ji umum lebih awal, tarik bubar dun bagi beri laluan kepada PRN. Mahkamah Rayuan maklum tiada keputusan dibuat berhubung Rayuan Syed Saddiq hari ini. Semua parti politik digesa sokong pindaan perlembagaan berkait had tempoh perkhidmatan PM. PM Anwar kecam tindakan tampar individu bukan Islam di khalayak ramai. Dan warga mas tampar individu dilepas tanpa bebas akan dituduh semula pada tarikh lain. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. yang berlumba-lumba memberikan sambutan positif terhadap pendirian DAP supaya jawatan Perdana Menteri dihadkan kepada 10 tahun, dikritik Presiden PAS Abdul Hadi Awang. Meskipun tidak menamakan secara khusus beliau berkata, mereka seolah-olah lupa, jahil atau tidak mempedulikan dasar lebih penting iaitu mencapai wawasan dunia dan akhirat yang kekal mengikut ketetapan Allah yang mewajibkan Islam memimpin negara katanya dalam satu kenyataan hal ini demikian kerana tanggungjawab tersebut merupakan amanah yang besar daripada Allah. Cadangan untuk mengehadkan jawatan Perdana Menteri muncul kembali apabila dibangkitkan dalam kongres tahunan DAP baru-baru ini. Sementara itu dalam tulisan panjangnya, Abdul Hadi terus memainkan sentimen melabelkan DAP sebagai menentang Islam secara terbuka. Selain Abdul Hadi, beberapa pemimpin PAS memberikan reaksi berbaur perkauman berkaitan perkara itu. Gabungan Pilihan Raya Bersih dan Adil Bersih menggesa Ketua Menteri Sabah Haji Jinor supaya mengumumkan lebih awal tarikh rasmi pembubaran Dewan Undangan Negeri dan bagi memberi laluan kepada Pilihan Raya Negeri PRN. Memetik laporan Malaysia Kini, Bersih berkata, Pengumuman itu penting bagi membolehkan pengundi yang berada di luar Sabah dapat merancang dan menunaikan tanggungjawab mereka sebagai pengundi. Pengumuman awal mengenai tarikh pembubaran dan juga secara berkesat akan memberikan masa yang mencukupi kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, pihak polis dan pihak berkuasa yang terlibat untuk membuat persiapan logistik dan kawalan keselamatan bagi memastikan kelancaran proses pilihan raya. Selain itu, ia juga akan membantu semua pihak yang ingin bertanding dalam pilihan raya membuat persiapan agar kempen berjalan secara adil dan saksama. Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah GRS mempunyai tempoh sehingga Oktober tahun ini sebelum DUN Sabah dibubarkan bagi memberi laluan kepada PRN diadakan. Mahkamah Rayuan memaklumkan bahawa tiada keputusan akan dibuat pada Rabu berhubung rayuan Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman bagi mengetepikan sabitan serta hukuman penjara 7 tahun, dua sebatan dan denda 10 juta atas empat kesalahan berkaitan dana angkatan bersatu anak muda armada. Panel tiga hakim yang dipengerusikan Hakim Ahmad Zaidi Ibrahim bersidang bersama Azman Abdullah dan Norin Badarudin menyatakan demikian ketika prosiding bermula pada jam 12.15 tengah hari. Prosiding kemudiannya dimulakan dengan Peguam Muhammad Yusof Zainal Abidin yang mewakili Syed Sadiq berhubung kes berkenaan. Sebelum ini, mahkamah menetapkan bahawa hujahan bagi kedua-dua pihak akan dijalankan akan dijalankan selama dua hari iaitu pada 19 dan 20 Mac. Pada November 2023, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Azhar Abdul Hamid menjatuhkan hukuman itu selepas mendapati bekas Menteri Belia dan Sukan Berkenaan bersalah atas empat pertuduhan melakukan pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang berkaitan dana armada. Semua parti politik digesa untuk menyokong pindaan perlembagaan bagi mengehadkan tempoh perkhidmatan Perdana Menteri kepada dua penggal atau maksimum 10 tahun. Menurut CSO Platform for Reform, langkah itu adalah pembaharuan kritikal yang akan menghalang tumpuan kuasa berlebihan, memupuk kestabilan demokrasi dan meningkatkan integriti institusi. Dengan melaksanakan had dua penggal, ia akan menggalakkan takbir urus yang lebih bertanggungjawab, telus dan dinamik sambil memastikan tiada seseorang pun individu yang menggunakan kuasa yang tidak dikawal dalam tempoh masa yang lama. Menurut kumpulan itu, Malaysia telah menyaksikan akibat di sebalik kepimpinan yang berpanjangan oleh bekas Perdana Menteri yang telah berkhidmat selama 22 tahun merujuk kepada kepimpinan Tun Dr Mahathir Mohamad katanya tempoh yang berlanjutan ini berisiko menerusi penyatuan kuasa melemahkan semakan dan imbangan institusi dan secara tidak langsung menghalang kemunculan kepimpinan baru dalam perit itu kumpulan itu berkata cadangan tersebut juga perlu diperluas ke peringkat negeri Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim mengecam insiden barbar ini yang menyaksikan seorang bukan Muslim ditampar kerana makan di halayak ramai pada siang hari dalam bulan Ramadhan. Menurut setiausaha akhbar kanannya Tunku Nashrul Abaidah, perbuatan seperti itu perlu dihentikan segera kata Datuk Seri Anwar apa gunanya berbicara soal Islam serta keindahannya terutama di bulan Ramadan sekiranya ia tidak membina kekuatan dalaman dan menjauhkan dari sikap yang bengis dan mengancam keamanan dan kerukunan Perdana Menteri percaya isu yang menyentuh sensitiviti agama, kaum dan bangsa boleh dielakkan jika semua pihak patuh dan komited mengamalkan prinsip hormat menghormati antara satu sama lain bagi membina sebuah negara yang bertamadun. Beliau berkata demikian semasa sesi taklimat oleh pejabat Perdana Menteri. Dalam perkembangan sama, warga emas yang tular menampar seorang lelaki bukan Islam itu dilepas tanpa bebas DNAA oleh Mahkamah Magistrate di Johor Bahru hari ini daripada pertuduhan sengaja mendatangkan kecederaan. Bagaimanapun, Abdul Razak Ismail selaku orang kena saman OKS akan dituduh semula di mahkamah pada tarikh lain. Magistrate Aisyah Armini membuat perintah DNAA itu selepas pihak pendakwaan mendapat arahan terbaharu untuk mengklasifikasikan kes Abdul Razak sebagai DNAA dan dirujuk ke Jabatan Peguam Negara AGC Putrajaya. Kedahulu Abdul Razak mengakui bersalah atas pertuduhan sengaja mendatangkan kecederaan terhadap Elijah Ling Sau Song 22 tahun di kedai serbaneka sebuah pusat beli-belah di Johor Bahru pada jam 3.45 petang Ahad lepas. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara sehingga setahun atau denda maksimum RM2,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Sekian sahaja untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastar Malaysia dan subscribe YouTube Nastar TV. Nastar Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.